6 juta ringgit. Itu jumlah sumbangan oleh syarikat-syarikat telekomunikasi negara bagi menghargai petugas Barisan Hadapan dan Rakyat Malaysia yang terkesan dengan COVID-19. Inisiatif tersebut sebahagian kempen To Malaysia With Love mewakili rangkaian tindak balas bencana syarikat-syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC. Syarikat telekomunikasi yang terlibat adalah Celcom, Digi, Maxis, U-Mobile, Telekom Malaysia, TM dan Time.com. Selain wang tunai, penawaran internet percuma sebanyak 1 GB sehari turut diberikan bagi tujuan pembelajaran dan produktiviti. Ia seperti digariskan di bawah pelan jana semula ekonomi negara penjana sehingga 31 Disember 2020 di samping memperkenalkan pakej-pakej khas. Sumbangan disampaikan oleh ketua-ketua pegawai eksekutif syarikat telekomunikasi terlibat kepada Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Datuk Saifuddin Abdullah dalam satu majlis ringkas di Kuala Lumpur.